kali ni kita read out drama case. Drama collection. Eh, Fad! Eh, agak-agak kau aku dapat apa lagi? Entah. Kita rekod tu? Yap. Buat kotak ni dulu. Kotak ni dulu. Alright. Tak apa. Jap. Submit eh. Okay. Yeah, submit. Wih, Phobos lagi. Alhamdulillah. Wih, hari ni dua kali kita dapat Phobos, man. Oh, serius lah. Apa, quality apa? Minimum wear lagi, weh. Oh, dua minimum wear hari ni. Rezeki aku lah, aku rasa. Oh, lama. Tak tahu lah, upload dia buat apa ni.